Assalamualaikum. Alhamdulillah, saya dah dapat goreng dan menang. Beli minyak dekat stesen Petronas. Jadi dekat sini kita lihat ada beberapa tempat yang akan kita dapat. McDonald's, Starbucks, DG, Subway and Zalora, Grab, Lazada and so on. And what we need to do is we need to goreng this paste. Let's do it. I don't kinda like it, but what to do? Siapa yang nak beli eh? Adakah yang nak beli? Well, I got this Petronas voucher to buy minyak hitam. Nak beli minyak hitam daripada Petronas, tak pernah buat pula. Okay, tak apa. Itu yang kita dapat. Assalamualaikum.